Taman Rama-Rama dan Reptilia Melaka menawarkan pelbagai tarikan baru termasuk pertunjukan ular saling kulit sehingga hujung Julai ini. Pengurus Santuari Taman Rama-Rama dan Reptilia Kuratua Ain Rahimi Nordin berkata, ia dilaksanakan menerusi beberapa program iaitu New Skin New Me, Mythbuster dan Hissing Story sempena Hari Ular Sedunia yang disambut pada hari ini. Kita memang ada banyak program interaktif, interaksi berkaitan ular. Dia termasuklah New Skin New Me. Untuk New Skin New Me tu, kita ceritakan proses yang sangat sinonim dengan ular, proses salin kulit. Jadi kita bagi tahu kenapa ular salin kulit, berapa kerap salin kulit, kepentinganlah ular salin kulit tu, dan kita pamerkan juga kulit untuk ular anaconda hijau yang dah salin kulit dan kulit untuk ular sawah Burma. Kita pamerkan salin kulit yang sempurnalah, dan pelawat boleh pegang sendiri kulit tu, boleh rasa. Kita ada juga Mythbuster. Mythbuster tu kita ceritakan mitos-mitos berkenaan ular yang selalu masyarakat kita salah anggap. Macam ular segitiga, kepala segitiga ni ular yang berbisa. Lepas tu ular ni dia berlendir. Benda-benda yang sinonim lah dengan masyarakat kita. Tu yang ketiga, kita ada Hissing Story. Hissing Story ni satu sesi bercerita berkenaan situasi sekarang. Situasi sekarang. Dengan cerita tu kita bagi pengajaran berkenaan penebangan hutan lah secara tak terkawas. Mengikut rekod, santuari itu mempunyai 7 spesies ular paling berbisa di dunia, antaranya ular kapak tokong dan ular tedung selar atau king cobra. Harga tiket ditetapkan bagi pakej keluarga Malaysia iaitu RM95 bagi 2 dewasa dan kanak-kanak. Manakala untuk 3 dewasa dan 1 kanak-kanak bernilai RM100 dan 4 dewasa bernilai RM105. Bagi tiket di bawah pakej biasa, individu akan dicas RM25 untuk dewasa dan kanak-kanak berusia 3 hingga 12 tahun berharga RM20.